Dekat San Jose ni, mereka ni terkenal antara bandar yang mempunyai high quality of life di Latin America. Panama Canal ni di antara projek kejuruteraan terbesar dan paling susah yang pernah dilakukan. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ini ialah episod ke-9 Overland Latin America, di mana aku telah pergi ke Costa Rica dan juga Panama. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh tengok iklan-iklan di video YouTube aku. Ni akan serba sedikit akan membantu akulah. Episod sebelum ni aku telah cerita di mana aku telah berada di Nicaragua dan aku telah cuba volcano boarding. So daripada Granada, Nicaragua, aku telah ambil bas untuk cross over ke Costa Rica. Now in the Costa Rica border, Costa Rica, Nicaragua. Perjalanan bas daripada Granada ke San Jose mengambil selama 10 jam. Dan aku pula ambil bas satu lagi ke San Isidro, iaitu bas selama 4 jam. Sekarang dah masuk Costa Rica and I'm heading to San Isidro. Nak jumpa kawan. Aku pergi San Isidro ni sebab aku nak berjumpa dengan kawan yang baru, iaitu orang lokal Loreni. So aku telah duduk kat rumah keluarga Loreni untuk beberapa malam. No. She's been thinking that deeply. Aku kenal Loreni ni daripada kawan aku. Loreni ni merupakan penpel pada Rita dan Rita ni ialah aunty kepada kawan aku. Walaupun diorang telah berkawan selama 27 tahun tapi diorang tak pernah jumpa face to face lagi. Biasanya penpel ni asal usulnya diorang tak kenal sesama sendiri ataupun strangers. Mereka berkomunikasi dengan cara balas-membalas surat. Sekarang ni boleh type message ataupun video call. Dulu diorang hanya guna surat saja. So aku jalanlah round-round San Isidro. So now I'm in San Isidro of Costa Rica. Tak ada banyak aktiviti, bukan tourist spot pun, tapi tempat dia chill. Dekat San Isidro ni bukan tourist spot, sesuai jugalah untuk aku sebab aku memang perlukan rehat daripada tempat-tempat turis ni. San Isidro terletak 130 km daripada capital city San Jose dan penduduknya seramai 50,000 orang. Selepas beberapa malam di San Isidro, aku telah move on ke San Jose. Sekarang kita di bandar Costa Rica, San Jose. Jadi ini travel laju dan cepat dan agak penat jugalah. San Jose merupakan capital city dan bandar terbesar di Costa Rica. Populasi Costa Rica pula terdapat seramai 5 juta orang. Dan keadaan negara Costa Rica ni boleh nampaklah lagi maju daripada negara-negara sebelum ni yang aku telah travel di Latin America. Ini sebab Costa Rica terkenal dengan politik demokrasinya yang stabil dan juga mereka mempunyai tenaga pekerja yang berpelajaran tinggi yang boleh bercakap dalam bahasa English. Selepas bebas daripada jajahan Spanish, Costa Rica telah join Federal Republic of Central America dan hanya pada tahun 1847 mereka mendapat kemerdekaan. Fakta menarik tentang Costa Rica ni, diorang ni tak ada angkatan tentera. Pada tahun 1948, Presiden Costa Rica telah membubarkan angkatan tentera setelah kemenangan mereka di dalam Civil War Costa Rica. Dan semua bajet mereka lebih fokus kepada education. Dekat San Jose ni, mereka ni terkenal antara bandar yang mempunyai high quality of life di Latin America. Di San Jose, aku telah duduk dengan Paul. Paul ni aku kenal daripada kawan Facebook aku dan dia juga aktif dekat Couchsurfing. Dan semasa kita orang kat rumah Paul, pada malam tu kita orang lepaklah depan TV. Tiba-tiba TV bergoyang macam ni. Rupanya earthquake 6.8 mg. Ever, and that was a good one. That was good. Keep going. Oh man. I think. Oh my the God. TV. Oh my. We should go down. I mean. That's crazy. Wow. Selepas Costa Rica, aku telah overland ke Panama pula, di mana aku telah naik overnight bus selama 17 jam. So ni border di Panama dan Costa Rica.
Perjalanan 17 jam, perjalanan paling jauh sekali dengan naik bas. Agak bosan jugalah. So Panama negara terakhir dalam South America ni saya akan travel. So jom ke Panama. So I arrived in Panama City at 3 in the morning actually. So tidur kat bus station. Bila aku sampai Panama City ni memang teramat advance lah dia punya bandar ni. Teringat aku pada Kuala Lumpur dan juga Dubai. Boleh dikatakan Panama ni ialah negara terkaya di Central America. So sekarang di Panama City dan sini skyscraper banyak Dah lama tak pergi bandar besar macam ni. So inilah. So now we're entering the old town Panama. This is more Spanish colonial, so you can see the buildings. Selepas mendapat kemerdekaan daripada Spain pada 1821, berbezalah dengan negara Central America lain yang ada republik sendiri, tetapi Panama telah menjadi sebahagian daripada Republic of Colombia. Dan pada tahun 1903, Panama telah mendapat kemerdekaan sepenuhnya dengan bantuan US. Dan sebab ni jugalah ia telah membuatkan Panama negara yang kaya sekarang ni. So itu dia, boleh nampak Panama City kat belakang, itu bandar baru. Dan belakang ni pula bandar lama. Selepas kemerdekaan Panama, Panama dan US telah membuat satu perjanjian untuk membina Panama Canal. Panama Canal ni di antara projek kejuruteraan terbesar dan paling susah yang pernah dilakukan. Jaraknya ialah 82 km dan telah mengaitkan lautan Atlantik ke lautan Pasifik. Ia telah memberi kesan yang hebat sebab sebelum ni laluan dia sangat jauh untuk kapal-kapal US dari timur ke barat. Bayangkanlah dia orang kena pergi ke selatan benua Amerika, the Cape Horn yang terletak di antara Chile dan Antartika, dan ia merupakan laluan paling bahaya di dunia. So US Troops telah kontrol Panama Canal ni sehingga tahun 1999, di mana Panama telah mendapat full control. Panama Canal ni setiap tahun menghasilkan sebanyak 1 bilion USD. Alright guys, sampai sini sajalah cerita aku di Central America. Episod seterusnya ialah episod terakhir Overland Latin America, di mana aku telah pergi ke Colombia dan juga ke Medellin, tempat Pablo Escobar. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.